Nama Johor berasal daripada perkataan Arab Jauhara yang bermaksud permata. Dan bila berada di sini, permata saya ialah Laksa Johor. Aunty menggunakan susu sejat FNN. Aunty sejak mengenal susu sejat FNN ini, baru realise yang kuah Aunty menjadi lagi pekat, lagi sedap dan lemak. Tak tahu kat dalam lebih daripada 5-10 bahan. Kacau tanpa henti, sederhana apinya, kemudian kita kena rasa. Suka-suka, saya suka pedas. Air bandung soda dengan laksa Johor. I'm a happy girl. Alright, saksikan kesengitan dan juga kehangatan cabaran Raja Tari FNN 2014 yang berlangsung di negeri ujung tanah ini. Wow, saya baru saja dimaklumkan yang mana peserta ini pernah menyertai beberapa kali cabaran Raja Tari FNN. Juara pada tahun 2004. Ini bukan sebarang teh tarik, ini teh tarik Muhibah FNN 2014. Apa kata tema anda? Saya akan bertemakan koboi. Tak pernah lagi tengok koboi tarik teh kan? Dah berapa lama praktis? Seminggu lebih. Kali ini saya berjumpa sama guru saya. Jadi saya tak tahulah macam mana kita lawan nanti. Kita tak kisah guru ataupun tidak. Yang penting RM10,000 menjadi juara. Kita dah selesai dengan cabaran Raja Tari FNN 2014 di KL, di Penang dan juga di Johor. Keadaan semakin sengit. Seronok tak? Seronok! Teruskan lagi dengan Pantai Timur. Jumpa di sana.